Pelajaran 1. Terapi artistik. Kedengarannya indah. Adakah anda mengambil kelas lukisan baru-baru ini? Ya, saya ada. Saya mendapati lukisan sangat terapeutik. Saya boleh bayangkan. Ini adalah cara terbaik untuk menyatakan emosi dan melegakan tekanan. Sudah tentu. Setiap strok beros terasa seperti pelepasan ketegangan. Saya selalu mahu mencuba lukisan, nampaknya sangat santai. Anda pasti harus mencubanya. Ia membebaskan untuk mencipta sesuatu dari awal. Saya ingin menyertai anda untuk kelas suatu ketika. Itu akan menjadi hebat. Kami boleh memberi inspirasi antara satu sama lain untuk meneroka kreativiti kami. Saya teruja dengan ide menyelam ke dalam seni bersama-sama. Pelajaran 2. Menguruskan gangguan. Gangguan dan gangguan semasa kerja boleh menjadi agak mencabar. Saya setuju sepenuhnya. Saya cuba menghadkan penggunaan media sosial saya untuk terus fokus. Strategi pintar. Media sosial boleh menjauhkan anda dari tugas dengan mudah. Tepat. Saya dapati bahawa menetapkan blok masa tertentu untuk memeriksa pemberitahuan membantu. Saya patut mencubanya. Mempunyai rancangan benar-benar dapat meningkatkan produktiviti. Pasti. Ia membolehkan anda menumpukan perhatian pada apa yang benar-benar penting. Mari berkongsi petua tentang cara meminimumkan gangguan dengan berkesan. Idea hebat. Bersama-sama, kita dapat mewujudkan persekitaran yang lebih produktif. Saya tidak sabar-sabar untuk melaksanakan strategi ini. Pelajaran 3. Merancang perjalanan seterusnya. Untuk perjalanan kami yang seterusnya, ada petua bagaimana untuk mempersiapkan? Pasti. Perkara pertama ialah membuat keputusan mengenai lokasi. Itu masuk akal. Memilih destinasi menetapkan pentas untuk segala-galanya. Ya, dan setelah kita mengetahuinya, kita boleh merancang aktiviti. Saya suka bagaimana setiap tempat mempunyai pengembaraan tersendiri yang unik untuk ditawarkan. Sudah tentu. Sangat menarik untuk meneroka budaya dan pengalaman baru. Mari kita pertimbangkan masa terbaik untuk melawat berdasarkan cuaca dan peristiwa. Pemikiran yang baik. Itu benar-benar boleh meningkatkan pengalaman keseluruhan kami. Saya tidak sabar untuk mula merancang perjalanan ini bersama-sama. Pelajaran 4. Menganjurkan perubahan. Kita perlu mendorong pihak berkuasa untuk mengambil tindakan yang diperlukan mengenai isu-isu baru-baru ini. Ya, mari kita berharap perubahan positif. Ia penting untuk masyarakat. Sudah tentu, advokasi boleh membawa kepada peningkatan yang ketara dalam kehidupan kita. Saya percaya apabila orang berkumpul, mereka boleh membuat kesan yang kuat. Ya, sangat memberi inspirasi untuk melihat komuniti bersatu untuk tujuan yang sama. Mari kita maklumkan tentang inisiatif yang akan datang yang boleh kita sokong. Idea hebat. Mengambil bahagian dalam tindakan tempatan dapat menguatkan suara kita. Bersama-sama, kami dapat membantu mendorong perubahan yang ingin kita lihat. Saya tidak sabar untuk menjadi sebahagian daripada gerakan positif ini. Pelajaran 5. Menghadapi cabaran. Sebelum memasuki tempat tertentu, penting untuk memahami peraturan.
Menarik. Adakah anda menghadapi sebarang cabaran dengan itu semasa perjalanan anda? Ya, di beberapa kawasan, saya tidak menyedari adat istiadat tertentu yang penting. Itu boleh menjadi rumit. Mengetahui etika tempatan adalah penting untuk interaksi yang lancar. Sudah tentu. Saya belajar dengan cara yang sukar bahawa beberapa tingkah laku dapat dilihat sebagai tidak menghormati. Saya boleh bayangkan. Sentiasa lebih baik untuk meneliti terlebih dahulu. Ya, ia membantu kita mengelakkan salah faham dan menikmati pengalaman kita. Mari kita pastikan untuk bersiap sedia untuk pengembaraan seterusnya. Saya, semua untuknya. Penyediaan adalah kunci untuk perjalanan dengan jaya. Pelajaran 6. Pengalaman makan. Hai, pernahkah anda makan di restoran hotel ini sebelum ini? Tidak, ini kali pertama saya di sini. Adakah mereka mempunyai ulasan yang baik? Ya, saya pernah mendengar perkara hebat mengenai menu dan perkhidmatan mereka. Itu menggalakkan. Saya teruja untuk mencuba sesuatu yang baru. Saya rasa anda akan menyukai keistimewaan mereka. Rasanya sepatutnya menakjubkan. Kedengarannya sempurna. Saya sentiasa bersedia untuk pengembaraan masakan. Mari kita periksa menu dan lihat apa yang menarik perhatian kita. Ya, saya tidak sabar untuk melihat pilihan lazat yang mereka tawarkan. Saya teruja untuk menikmati hidangan yang hebat bersama-sama. Pelajaran 7. Mengambil langkah. Ambil satu langkah demi satu, anda akan sampai ke sana. Saya takut saya tidak akan dapat mengikuti segala-galanya. Adalah wajar untuk merasa terbeban tetapi memecahkannya membantu. Itu masuk akal. Memfokuskan pada satu tugas pada satu masa dapat mengurangkan tekanan. Tepat. Kemajuan dibuat sedikit demi sedikit dan itu baik-baik saja. Ya, saya hanya perlu mengingatkan diri saya untuk bersabar dengan prosesnya. Anda melakukan yang hebat. Ingat bahawa ia adalah perjalanan, bukan perlumbaan. Terima kasih. Saya menghargai dorongan anda. Ia sangat membantu. Mari kita terus menyokong satu sama lain melalui perjalanan ini. Pelajaran 8. Idea upesiling. Terdapat begitu banyak perkara untuk kita semula dan digunakan semula. Itu hebat. Saya tidak sabar untuk melihat idea kreatif apa yang boleh kita hasilkan bersama. Ya, sungguh menakjubkan bagaimana barang-barang lama dapat memperoleh kehidupan baru dengan sedikit Saya imajinasi. suka konsep mengubah sesuatu yang tidak diingini menjadi sesuatu yang indah. Sudah tentu, ia bukan sahaja mesra alam tetapi juga projek yang menyeronokkan. Mari kita fikirkan beberapa projek yang boleh kita atasi hujung minggu ini. Kedengarannya menarik. Saya pasti kita akan menghasilkan beberapa idea unik. Ya, saya tidak sabar-sabar untuk menjadi kreatif dan licik. Bersama-sama, kita boleh membuat sesuatu yang benar-benar istimewa. Pelajaran 9. Tempahan terlebih dahulu. Adalah disyorkan untuk menempa sekurang-kurangnya 24 jam lebih awal untuk menjamin tempat anda. Itu petua yang baik. Saya sentiasa menghargai mengetahui bila perlu merancang lebih awal. Ya, ia membantu mengelakkan tekanan pada saat-saat akhir dan memastikan kami tidak ketinggalan. Saya setuju. Merancang lebih awal dapat meningkatkan pengalaman perjalanan kami. Selain itu, ia sering memberi kita pilihan dan harga yang lebih baik.
Tepat. Saya suka tahu bahawa semuanya diselesaikan sebelum kita pergi. Mari buat senarai semak untuk memastikan kami tidak melupakan sebarang tempahan. Idea hebat. Ia akan membantu kami kekal teratur dan bersedia. Saya tidak sabar-sabar untuk perjalanan kami yang akan datang. Pelajaran 10. Solik dan gaya. Saya perhatikan anda memakai solek hari ini dan bukannya seluar baju biasa anda. Anda kelihatan Terima hebat. kasih. Saya memutuskan untuk berusaha dalam penampilan saya hari ini, walaupun hanya untuk tugas. Ia benar-benar menunjukkan anda sentiasa mempunyai cara untuk membuat pakaian paling mudah kelihatan bergaya. Saya menghargai itu. Saya percaya sedikit solik boleh meningkatkan keyakinan saya. Sudah tentu. Sungguh mengagumkan betapa banyak perbezaan yang boleh dibuat dalam perasaan kita. Ya, saya telah mengikuti kejaya Didrikson dan pandangan kontroversialnya mengenai standard kecantikan. Itu menarik. Adalah penting untuk membincangkan bagaimana harapan masyarakat memberi kesan kepada kita. Pasti. Ini mengenai mencari keseimbangan antara ekspresi diri dan keselesaan. Saya mengagumi perspektif anda. Ini semua tentang apa yang membuat anda berasa baik. Pelajaran 11. Keseronokan permainan. Saya benar-benar mahu mencuba permainan pelumat baru dan permainan pengbaraan. Kedengarannya menarik. Saya pernah mendengar perkara-perkara hebat mengenai kedua-dua permainan tersebut. Ya, grafiknya kelihatan menakjubkan dan saya suka betapa mengasyikannya permainan. Saya setuju. Permainan perlumbaan sentiasa mendebarkan, terutamanya apabila anda boleh bersaing dengan rakan-rakan. Dan permainan pengembaraan sering mempunyai cerita kaya dan persekitaran yang indah. Tepat. Ia seperti melangkah ke dunia yang baru. Mari kita merancang malam permainan tidak lama lagi untuk mencubanya bersama. Skim idea yang hebat. Saya tidak sabar untuk melihat siapa yang memenangi permainan lumba. Ia akan menjadi letupan. Mari kita pastikan anda mengambil makanan ringan juga. Pelajaran 12. Menguruskan gangguan. Gangguan dan gangguan semasa kerja benar-benar boleh mengganggu produktiviti. Saya benar-benar faham. Saya cuba menghadkan penggunaan media sosial untuk terus fokus. Skim strategi pintar. Media sosial boleh menjadi tenggelam masa seperti itu. Ya, penting untuk mewujudkan persekitaran yang meminimumkan gangguan. Saya mendapati bahawa menetapkan jam tertentu untuk memeriksa pemberitahuan banyak membantu. Sudah tentu. Sengajakan dengan masa saya membuat perbezaan besar. Mari kita kongsi lebih banyak petua tentang cara kekal fokus dalam dunia yang penuh dengan gangguan. Idea hebat. Bersama-sama, kita dapat mencari strategi yang berkesan untuk meningkatkan produktiviti kita. Saya teruja untuk memperbaiki tabiat kerja kami bersama-sama. Pelajaran 13. Perancangan perjalanan. Untuk perjalanan kami yang seterusnya, ada petua bagaimana untuk mempersiapkan? Pasti. Langkah pertama adalah untuk menentukan lokasi yang ingin kami lawati. Kedengarannya seperti titik permulaan yang hebat. Memilih destinasi menetapkan nada untuk segala-galanya. Ya, setelah kita mengetahuinya, kita boleh mula merancang aktiviti dan penginapan. Saya suka bagaimana setiap tempat menawarkan pengalaman dan pengembaraannya yang unik. Sudah tentu.
Sangat menarik untuk meneroka budaya baru dan bertemu dengan orang baru. Mari kita pertimbangkan masa terbaik untuk melawat berdasarkan cuaca dan acara tempatan. Pemikiran yang baik. Itu benar-benar boleh meningkatkan pengalaman keseluruhan kami. Saya tidak sabar untuk mula merancang perjalanan ini bersama-sama. Pelajaran 14. Menganjurkan perubahan. Kita perlu mendorong pihak berkuasa untuk mengambil tindakan yang diperlukan mengenai isu-isu baru-baru ini. Ya, mari kita berharap perubahan positif. Ia penting untuk masyarakat. Sudah tentu, advokasi boleh membawa kepada peningkatan yang ketara dalam kehidupan kita. Saya percaya bahawa apabila orang berkumpul, mereka dapat menghasilkan kesan yang kuat. Ya, sangat memberi inspirasi untuk melihat komuniti bersatu untuk tujuan yang sama. Mari kita maklumkan tentang inisiatif yang akan datang yang boleh kita sokong. Itu idea yang bagus. Mengambil bahagian dalam tindakan tempatan dapat menguatkan suara kita. Bersama-sama, kami dapat membantu mendorong perubahan yang ingin kita lihat. Saya tidak sabar untuk menjadi sebahagian daripada gerakan positif ini. Pelajaran 15. Bersedia untuk lawatan. Sebelum memasuki tempat tertentu, penting untuk memahami peraturan. Menarik. Adakah anda menghadapi sebarang cabaran dengan itu semasa perjalanan anda? Ya, di beberapa kawasan, saya tidak menyadari adat istiadat tertentu yang penting. Itu boleh menjadi rumit. Mengetahui etika tempatan adalah penting untuk interaksi yang lancar. Sudah tentu, saya belajar dengan cara yang sukar bahawa beberapa tingkah laku dapat dilihat sebagai tidak menghormati. Saya boleh bayangkan. Sentiasa lebih baik untuk meneliti terlebih dahulu. Ya, ia membantu kita mengelakkan salah faham dan menikmati pengalaman kita. Mari kita pastikan untuk bersiap sedia untuk pengembaraan seterusnya. Saya, semua untuknya. Penyediaan adalah kunci untuk perjalanan dengan jayanya. Pelajaran 16. Menyokong atlet. Tindak balas terhadap keperluan yang dirasakan untuk membantu atlet melatih dan bersaing dalam sukan antarabangsa telah cukup signifikan selama Ya, bertahun-tahun. adalah penting untuk menyediakan atlet dengan sumber yang mereka perlukan untuk berjaya di pentas dunia, termasuk kemudahan latihan dan bimbingan. Sudah tentu, sokongan ini bukan sahaja meningkatkan prestasi mereka, tetapi juga menyumbang kepada kesejahteraan dan perkembangan keseluruhan mereka sebagai individu. Saya percaya bahawa melabur dalam program sukan dapat memupuk rasa komuniti dan kebanggaan, terutamanya apabila atlet tempatan bersaing di peringkat antarabangsa. Tepat. Apabila komuniti berkumpul di belakang atlet mereka, ia mewujudkan suasana inspirasi yang memotivasi semua orang yang terlibat. Ya, dan ini mendorong orang muda untuk meneruskan sukan, mengetahui bahawa mereka mempunyai sokongan komuniti dan sumber yang tersedia untuk mereka. Saya rasa penting untuk mengenali dedikasi atlet ini dalam latihan mereka, sering mengembangkan aspek lain dalam kehidupan mereka. Pasti, komitmen dan ketekunan mereka patut mendapat pengiktirafan dan kekaguman, kerana mereka mewakili semangat sukan. Saya teruja melihat bagaimana sokongan dan pelaburan berterusan dalam sukan boleh membawa kepada pencapaian yang lebih besar pada masa akan datang. Pelajaran 17. Bahan-bahan membeli belah. Semasa kami berada di pasar, saya akan memastikan untuk mengambil timun untuk salad dan beberapa rempah, pasli bawang putih, pasli, halia dan Kedengarannya bawang seperti hijau. gabungan yang lazat. Bahan-bahan segar benar-benar boleh meningkatkan hidangan dan menambah banyak rasa.
Tepat. Saya percaya bahawa menggunakan sayur-sayuran dan herba segar dapat menjadikan salad sederhana terasa gourmet dan memuaskan. Ya, dan rempah-rempah itu akan membawa aroma yang indah ke dapur sambil meningkatkan rasa keseluruhan hidangan. Saya tidak dapat bersetuju lagi. Memasak dengan bahan-bahan segar bukan sahaja lazat tetapi juga pilihan yang lebih sihat untuk makanan kami. Sudah tentu. Saya suka betapa meriah dan berwarna-warni salad dengan semua sayur-sayuran dan herba segar yang dicampur bersama. Saya fikir kita juga harus mempertimbangkan untuk menambahkan sedikit protein ke dalam salad untuk menjadikannya lebih mengisi. Mungkin ayam panggang atau kacang Itu buncis idea yang akan bagus. berfungsi dengan baik. Menambah protein pasti akan meningkatkan nilai pemakanan dan menjadikannya makanan lengkap. Saya teruja untuk menyediakan salad ini bersama-sama. Kedengarannya, ia akan menjadi hidangan yang menyenangkan untuk dikongsi. Pelajaran 18. Matlamat kecergasan. Sangat bagus untuk mencari rutin yang memudahkan untuk mencapai matlamat kecergasan anda. Konsistensi pasti kunci. Sudah tentu. Adakah anda mempunyai cadangan bagaimana saya boleh memasukkan lebih banyak variasi ke dalam latihan saya? Ya, saya cadangkan mencuba pelbagai jenis latihan seperti latihan kekuatan, kardio dan latihan fleksibiliti untuk memastikan perkara menarik. Kedengarannya seperti pendekatan pintar. Mencampurkan rutin saya boleh menghalang kebosanan dan membantu mengusahakan kumpulan otot yang berbeza dengan berkesan. Tepat. Anda juga boleh mempertimbangkan untuk menyertai kelas kumpulan atau mencuba sukan baru. Ia boleh menjadikan senaman lebih menyeronokkan. Saya suka idea itu. Mempunyai aspek sosial benar-benar dapat memotivasi saya untuk tetap komited dan mendorong diri saya lebih jauh. Ya, selain itu, selalu menyeronokkan untuk mempelajari kemahiran baru dan mencabar diri anda dengan cara yang berbeza. Saya teruja untuk meneroka pilihan ini dan mengetahui apa yang paling sesuai untuk saya dalam mencapai matlamat kecergasan saya. Saya tidak sabar untuk mendengar tentang kemajuan anda. Mari kita saling bertanggungjawab dan berkongsi pengalaman kami sepanjang perjalanan. Pelajaran 19. Pemerhatian cuaca. Hari-hari mendung kadang-kadang boleh membawa suasana suram. Jika tidak ada hari yang cerah, orang sering merasa sangat tertekan. Ya, sangat menarik bagaimana cuaca boleh mempengaruhi emosi kita dan kesihatan mental secara keseluruhan. Udara berat boleh membuat semuanya terasa lebih berat. Tepat. Saya rasa penting untuk mencari cara untuk menaikkan semangat kita semasa hari-hari suram itu. Mungkin melalui aktiviti yang kita nikmati di dalam rumah. Sudah tentu. Terlibat dalam hobi atau menghabiskan masa dengan orang tersayang dapat membantu mengurangkan kesan cuaca suram. Saya percaya bahawa keluar untuk udara segar, walaupun pada hari-hari mendung, boleh membuat perubahan dalam mood kita juga. Ya, alam mempunyai cara untuk membina kita. Dan kadang-kadang hanya berjalan kaki singkat boleh menyegarkan. Saya rasa mempunyai ruang yang selesa dipenuhi dengan pencahayaan hangat juga boleh membuat perbezaan besar dalam mewujudkan suasana positif di dalam rumah. Pasti. Sedikit kreativiti di persekitaran kita dapat membantu memerangi kesan perubahan bermusim terhadap emosi kita. Saya gembira kami membincangkan perkara ini. Penting untuk mengetahui bagaimana cuaca mempengaruhi kita dan mengambil langkah proaktif untuk kekal Pelajaran positif. 20. Warna perayaan. Merah dan hijau adalah warna Krismas tradisional yang benar-benar merangkumi semangat perayaan semasa musim cuti. Sudah tentu. Mereka sangat bersemangat dan ceria, dengan serta-merta membawa rasa kehangatan dan kegembiraan kepada sebarang perayaan. Saya suka bagaimana
Warna-warna ini ada di mana-mana semasa Krismas, dari hiasan hingga makanan dan bahkan di kertas pembalut untuk Ya, hadiah. ia benar-benar mewujudkan suasana ajaib, terutamanya apabila digabungkan dengan lampu berkelip dan muzik perayaan. Saya masih ingat semasa kecil betapa teruja saya melihat hiasan naik. Terasa seperti isyarat bahawa Krismas sudah dekat. Sama di sini. Kenangan masa kanak-kanak tentang jangkaan dan kegembiraan menjadikan musim ini lebih istimewa. Saya rasa sungguh intih bagaimana tradisi ini terus diturunkan menjaga semangat Krismas hidup untuk generasi baru. Pasti. Ini semua tentang mewujudkan kenangan yang berkekalan dan menikmati masa yang dihabiskan bersama keluarga dan rakan-rakan semasa cuti. Saya teruja untuk menyelami semangat perayaan tahun ini dan membuat kenangan baru yang dipenuhi dengan ketawa dan cinta. Pelajaran 21. Amalan Mampan. Adalah idea yang baik untuk menempah terlebih dahulu, terutamanya semasa puncak musim panas apabila permintaan Sudah perjalanan tentu. melonjak. Merancang lebih awal dapat menjimatkan banyak tekanan dan berpotensi mendapatkan kadar yang lebih baik untuk penginapan dan penerbangan. Ya, dan ia juga membolehkan kami mempunyai lebih banyak pilihan untuk dipilih, memastikan kami mendapati sesuai untuk keperluan dan anggaran Tepat. kami. Adalah bermanfaat untuk menyusun semuanya terlebih dahulu. Jadi kita dapat memberi tumpuan untuk menikmati masa kita tanpa kebimbangan. Saya setuju sepenuhnya. Jangkaan perjalanan adalah sebahagian daripada kegembiraan dan mengendalikan butiran tersebut menjadikannya lebih baik. Ya, selain itu, ia memberi kita masa untuk meneliti dan meneroka destinasi kami, mewujudkan pengalaman perjalanan yang lebih memperkaya. Saya teruja untuk mula merancang pengembaraan seterusnya. Mari kita pastikan untuk melihat pilihan kami tidak lama lagi. Pasti, semakin cepat kita mulakan, semakin menarik perjalanan kami kerana kami mencipta kenangan yang tidak dapat dilupakan bersama. Saya tak sabar. Berikut adalah perjalanan yang dirancang dengan baik dan semua keseronokan yang akan kami alami sepanjang perjalanan. Pelajaran 22. Ekosistem hutan hujan. Dengan banyak hujan, kawasan ini ditutup dengan tumbuh-tumbuhan yang subur tebal, mewujudkan persekitaran yang indah dan meriah. Sudah tentu. Banyaknya hujan memupuk ekosistem yang kaya yang menyokong pelbagai kehidupan tumbuhan dan haiwan, menjadikannya syurga bagi pencinta alam semula jadi. Ya, saya merasa menarik bagaimana tumbuh-tumbuhan yang subur ini menyumbang kepada kesihatan keseluruhan alam sekitar, meningkatkan kualiti udara dan biodiversiti. Tepat. Ini adalah bukti kepentingan hutan hujan dan bagaimana ia memainkan peranan penting dalam mengawal iklim dan menyokong hidupan liar. Saya percaya bahawa melindungi kawasan ini adalah penting bagi generasi akan datang untuk menikmati keindahan faedah yang diberikan oleh alam Pasti. semula jadi. Sangat memberi inspirasi untuk melihat bagaimana komuniti boleh berkumpul untuk menyokong usaha pemuliharaan dan amalan mampan. Saya teruja untuk meneroka kawasan ini lebih lanjut. Mari merancang pendakian untuk menghargai sepenuhnya lanskap yang menakjubkan dan ekosistem yang pelbagai. Kedengarannya sempurna. Saya tidak sabar untuk membenamkan diri dalam alam semula jadi dan menyaksikan keindahan yang datang dari semua hujan itu. Ya, inilah untuk menghargai dan melindungi dunia semula jadi kita sambil menikmati semua keajaiban. Pelajaran 23. Pelan perjalanan dan tarikan. Itu langkah bijak. Adakah terdapat tarikan atau aktiviti khusus yang anda ingin lakukan semasa perjalanan kami? Saya pasti ingin melihat tapak bersejarah tempatan.
Belajar tentang budaya dan sejarah suatu tempat boleh menjadi sangat memperkaya. Kedengarannya hebat. Saya juga berminat untuk meneroka laluan alam semula jadi dan taman. Ia adalah cara yang baik untuk mengalami keindahan semula jadi kawasan ini. Ya, dan kami boleh menikmati beberapa aktiviti luar seperti mendaki atau berbasikal, yang akan menjadi cara yang menyeronokkan untuk tetap aktif semasa perjalanan. Sudah tentu. Menggunakan pengangkutan awam juga boleh menambah pengembaraan kami dan membantu kami berinteraksi lebih banyak dengan penduduk tempatan. Tepat. Setiap pengalaman akan menambah kedalaman pada kisah perjalanan kami dan mewujudkan kenangan yang tidak dapat dilupakan bersama. Saya fikir kita juga harus meluangkan masa untuk berehat dia atau restoran tempatan untuk benar-benar menikmati masakan tempatan. Skim idea yang hebat. Mengalami pemandangan makanan tempatan boleh menjadi salah satu kemuncak perjalanan apapun. Saya teruja untuk merancang perjalanan ini. Mari kita kumpulkan beberapa idea dan meneliti masa terbaik untuk dikunjungi. Saya tidak sabar untuk memulakan pengembaraan ini. Pelajaran 24. Kekayaan budaya. Anda tahu, apabila kita bercakap mengenai Katedral Britain, sangat menarik bagaimana mereka, bersama dengan kesusasteraan dan bahasa kita, semuanya menyaksikan kekayaan budaya negara ini. Sudah tentu. Setiap katedral bukan sahaja mempamerkan seni bina yang menakjubkan tetapi juga menceritakan kisah sejarah, seni, dan iman yang telah membentuk komuniti selama berabad-abad. Ya, dan anda benar-benar dapat merasakan dedikasi dan ketukangan yang digunakan dalam membina struktur megah ini sering mengambil masa beberapa dekad untuk diselesaikan. Saya setuju. Sangat mengagumkan bagaimana katedral ini telah bertahan dalam ujian masa, berfungsi sebagai tempat ibadat dan mercu tanda budaya. Tepat. Mengunjungi mereka membolehkan kita menghargai bukan hanya keindahan, tetapi juga kepentingan sejarah yang mereka miliki dalam naratif Britain. Saya suka hubungan antara struktur fizikal dan cerita yang mereka wakili. Ia menjadikan setiap lawatan berasa seperti melangkah kembali ke masa. Sudah tentu. Dan apabila kita membaca kesusasteraan yang merujuk kepada katedral ini, ia memperdalam pemahaman kita tentang konteks budaya di mana penulis menulis. Ya, ia adalah permadani sejarah, seni, dan kerohanian yang mengundang penerokaan dan refleksi. Saya fikir kita harus merancang perjalanan untuk meneroka beberapa katedral ini. Mengalaminya secara peribadi akan benar-benar memperkaya. Pelajaran 25. Struktur bangunan. Saya telah memikirkan kaedah pembinaan yang digunakan di Barat Daya, Amerika Syarikat, terutamanya bagaimana mereka memegang struktur di tempatnya dengan tiang kayu. Skim topik yang menarik. Sangat luar biasa bagaimana teknik tradisional seperti ini telah menyesuaikan diri dengan iklim dan medan yang unik di kawasan ini. Ya, tiang kayu memberikan stabilan dan sokongan sering digunakan dalam pelbagai jenis struktur seperti rumah dan tempat perlindungan. Sudah tentu. Sangat menarik untuk melihat bagaimana kaedah ini mencerminkan kedua-dua bahan yang ada dan amalan budaya orang-orang yang tinggal di sana. Saya rasa penting untuk menghargai bagaimana teknik sedemikian mewujudkan hubungan yang kuat antara penduduk dan persekitaran mereka. Ya, dan ia juga menyoroti kepentingan kelestarian. Menggunakan sumber tempatan dapat membantu meminimumkan kesan alam sekitar pembinaan. Saya setuju sepenuhnya. Dalam kaedah bangunan tradisional dapat memelihara warisan budaya sambil menyesuaikan diri dengan keperluan moden. Pasti. Mari kita kaji lebih lanjut mengenai amalan ini dan bagaimana mereka membentuk identiti komuniti di Barat Daya Amerika Syarikat. Saya teruja. Mempelajari lebih lanjut mengenai kaedah pembinaan ini dapat memperdalam pemahaman kita tentang hubungan antara orang
dan tanah mereka. Pelajaran 26. Keseronokan percutian. Mereka berlari ke bawah dengan kegembiraan. Sangat menggembirakan melihat jangkaan di wajah mereka apabila mereka menyedari terdapat banyak hadiah di bawah pokok kami. Ya, keajaiban musim cuti benar-benar istimewa. Dan kegembiraan membongkar hadiah membawa semua orang bersama. Saya suka bagaimana semangat memberi mewujudkan suasana hangat, menjadikan cuti masa untuk keluarga dan rakan-rakan berhubung. Sudah tentu. Detik-detik kecil yang penuh dengan ketawa dan keceriaan yang menjadikan musim ini begitu tidak dapat dilupakan. Dan saya fikir kegembiraan menemui apa yang ada di dalam setiap hadiah boleh menular, membuat semua orang merasa seperti kanak-kanak lagi. Ya, sungguh menakjubkan bagaimana tradisi percutian dapat menghasilkan kebahagiaan dan kebersamaan di kalangan ahli keluarga. Saya percaya bahawa menghargai detik-detik ini adalah penting. Mereka mengingatkan kita tentang apa yang benar-benar penting, Saya cinta tidak dapat dan bersetuju hubungan. lagi. Mari kita tangkap detik-detik gembira ini di kamera supaya kita dapat melihatnya dengan penuh kasih sayang pada tahun-tahun akan datang. Itu ide bagus. Mendokumentasikan perayaan ini akan membolehkan kita menghidupkan semula kegembiraan dan nostalgia cuti. Pelajaran 27. Pilihan mesra-mesra. Pasti. Selain itu, adalah baik untuk tumbuhan dan alam sekitar untuk memilih kaedah yang mampan apabila mungkin. Saya setuju sepenuhnya. Membuat pilihan mesra alam boleh memberi kesan positif kepada kesihatan kita dan kesejahteraan planet ini. Tepat. Sebagai contoh, menggunakan baja organik dan kaedah kawalan perosak semula jadi boleh membantu mengekalkan kesihatan taman kita. Ya, dan amalan ini bukan sahaja memberi manfaat kepada tumbuhan tetapi juga melindungi serangga yang bermanfaat dan mempromosikan biodiversiti dalam ekosistem. Saya percaya bahawa memupuk persekitaran yang sihat boleh membawa kepada hasil yang lebih baik dan taman yang lebih meriah dalam jangka masa Sudah panjang. tentu. Ini semua tentang mewujudkan keseimbangan yang menyokong kedua-dua usaha berkebun kami dan hidupan liar tempatan yang mendiami kawasan itu. Saya teruja untuk melaksanakan amalan yang lebih mampan di taman saya sendiri. Terasa bermanfaat untuk menyumbang secara positif kepada alam sekitar kita. Skim pemikiran yang hebat. Mari berkongsi petua dan idea tentang cara kami boleh meningkatkan taman kami secara mampan. Saya suka itu. Bersama-sama kita dapat mencipta ruang yang indah yang bukan sahaja menyeronokkan tetapi juga bermanfaat kepada alam sekitar. Pelajaran 28. Keseronokan teater. Teruskan. Permainan ini akan bermula dan saya sudah dapat merasakan kegembiraan di udara. Ia akan menjadi persembahan yang luar biasa. Saya tak sabar. Jangkaan teater langsung sentiasa mendebarkan. Tenaga dari penonton menambah suasana. Sudah tentu, ada sesuatu yang ajaib tentang menonton pelakon berbakat menghidupkan cerita tepat di depan mata kita. Ya, dan saya teruja melihat bagaimana pengarah telah menafsirkan skrip. Setiap produksi menawarkan sentuhan unik pada naratif. Tepat! Sangat menarik untuk melihat bagaimana elemen yang berbeza daripada reka bentuk set hingga pencahayaan boleh mempengaruhi pengalaman keseluruhan. Saya setuju. Saya suka merendam diri dalam dunia yang mereka ciptakan. Ia seperti melangkah ke realiti lain selama beberapa jam. Dan jangan lupa tentang muzik dan kesan bunyi. Mereka memainkan peranan penting dalam menetapkan nada dan meningkatkan cerita. Sudah tentu. Saya percaya bahawa setiap perincian menyumbang kepada keajaiban teater, menjadikannya pengalaman yang mengasyikkan sepenuhnya.
Saya teruja untuk berkongsi pengalaman ini dengan anda. Mari kita nikmati setiap saat dan bincangkan pemikiran kita selepas itu. Pelajaran 29. Tekanan kerja. Hei, adakah anda perhatikan betapa tekanan kerja akhir-akhir ini? Nampaknya semua orang merasakan tekanan. Ya, saya ada. Beban kerja telah meningkat dengan ketara dan ia memberi kesan kepada kita semua. Tepat. Saya rasa penting untuk mencari cara untuk menguruskan tekanan itu untuk mengekalkan kesejahteraan dan produktiviti kita. Sudah tentu. Mengambil rehat dan mengamalkan kesedaran benar-benar dapat membantu mengurangkan beberapa tekanan itu. Saya setuju sepenuhnya. Malah teknik berjalan kaki atau relaksasi yang singkat boleh membuat perbezaan besar dalam cara kita menangani tekanan. Ya, dan sangat penting bagi kita untuk saling menyokong semasa masa-masa sibuk ini. Sedikit dorongan dapat membantu. Saya fikir kita harus merancang beberapa aktiviti membina pasukan untuk membantu semua orang berehat dan berhubung Itu semula. idea yang bagus. Mewujudkan persekitaran positif dapat meningkatkan semangat dan memupuk kerjasama. Saya teruja untuk melihat bagaimana kita boleh melaksanakan perubahan ini. Ia akan menjadikan tempat kerja kita lebih menyeronokkan. Pelajaran 30. Hobi dan minat. Hei, adakah anda mempunyai hobi atau minat yang anda gemari di luar kerja? Ya, saya suka melukis dan bermain piano. Kedua-dua aktiviti membolehkan saya mengekspresikan diri secara kreatif dan berehat. Kedengarannya indah. Saya selalu mengagumi orang yang boleh mencipta seni. Mesti memuaskan untuk melihat idea anda menjadi kehidupan. Ia benar-benar. Ada sesuatu yang ajaib tentang mengambil kandas kosong dan mengubahnya menjadi sesuatu yang bermakna. Saya boleh bayangkan. Dan bermain piano juga mesti menjadi cara terbaik untuk menyalurkan emosi anda melalui muzik. Sudah tentu. Saya suka bagaimana muzik dapat menyampaikan perasaan yang kadang-kadang tidak dapat dilakukan oleh kata-kata, menjadikannya bentuk ekspresi yang kuat. Saya ingin melihat beberapa karya seni atau mendengar anda bermain suatu ketika. Ia mesti menjadi pengalaman yang luar biasa. Saya dengan senang hati akan berkongsi. Mari merancang hari di mana saya boleh menunjukkan lukisan terbaru saya dan memainkan beberapa lagu untuk anda. Kedengarannya seperti rancangan yang sempurna. Saya tidak sabar untuk menyelam ke dunia kreatif anda dan menghargai bakat anda.